Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan Brandy Bejes akan membuat pembentangan dari majalah yang telah kami sediakan berkaitan temu bual eksklusif bersama Timbalan Pengarah Kastam Negeri JKDM Selangor. Kita akan lihat pentadbiran dasar dari perspektif lapangan serta mengupas cabaran sebenar dalam proses pembuatan dan pelaksanaan dasar awam di JKDM. Berdasarkan pengalaman, realiti dan keperluan operasi kerana dasar yang berkesan bukan hanya yang dirancang dengan baik tetapi yang mampu bertahan di medan sebenar. Edisi khas ini disusun untuk membawa pembaca memahami dasar awam bukan sekadar sebagai teori tetapi sebagai proses yang memberi kesan sebenar. Berikut merupakan isi kandungan yang terdapat di dalam majalah ini. Kita memula dengan dasar awam antara idea dan impak pengenalan kepada peranan JKDM, sorotan tokoh yang telah kami pilih dan cabaran dalam proses membuat dasar JKDM. Berikut merupakan ahli kumpulan Brady Bages, iaitu terdiri daripada saya sebagai ketua kumpulan Haris Mirazali Razali, Nur Hafizah binti Fidaus, Jessica Anak Tambah, Radin Anak Kelanang, Nur Hidayah binti Fidaus dan Muhammad Alif bin Azman Shah. Apakah yang membezakan satu dasar yang sekadar cantik di atas kertas dengan dasar yang benar-benar memberi impak di lapangan? Dasar awam bukan sekadar idea. Ia adalah keputusan yang memberi kesan kepada organisasi, pegawai pelaksana dan keseluruhan ekosistem negara dalam sektor penguatkuasaan seperti Jabatan Kastam di Raja Malaysia, kejayaan sesuatu dasar tidak diukur melalui kelulusan di peringkat tertinggi semata-mata. Tetapi melalui keupayaan untuk dilaksanakan secara berkesan di lapangan sebenar. Realitinya, pegawai di peringkat operasi berdepan cabaran yang kompleks daripada tekanan masa, kekangan sumber hinggalah kepada dinamika perdagangan global yang semakin mencabar. Di sinilah jurang antara idea dan impak mula kelihatan. Dasar yang baik perlu mengambil kira realiti pelaksanaan, keupayaan manusia serta situasi sebenar di medan tugas. Penulisan ini mengupas realiti pembentukan dan pelaksanaan dasar awam melalui lensa seorang pegawai kanan yang terlibat secara langsung dalam operasi dan pengubaran dasar di JKDM. Kerana akhirnya, dasar yang berjaya bukan hanya yang diluluskan tetapi yang benar-benar berfungsi. Salam sejahtera diucapkan. Saya Jessica Anak Tambah, nombor metrik 289311. Pada hari ini saya ingin membentangkan uh, berkenaan pengenalan uh, terhadap Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Jabatan Kastam Diraja Malaysia merupakan sebuah agensi penguatkuasaan di bawah Kementerian Kewangan Malaysia yang memainkan peranan penting dalam me menjamin keselamatan ekonomi dan kedaulatan negara. Jabatan Kastam merupakan penjaga pintu masuk negara dan benteng ekonomi negara yang bertanggungjawab terhadap kutipan hasil melalui pengenaan cukai, pengawalan keluar masuk barangan di pintu masuk negara serta penguatkuasaan undang-undang berkaitan duty custom, akses serta cukai jualan dan perkhidmatan. Jabatan Kastam Diraja Malaysia turut melaksanakan transformasi operasi melalui penggunaan teknologi, pendigitalan proses pengimbasan dan pendigitalan proses pendaksiran bagi memastikan proses pelepasan dagangan lebih cepat, telus dan selamat. Dengan peningkatan jumlah kargo, perkembangan teknologi logistik serta ancaman jenayah rentas sempadan menguntut Jabatan Kastam Diraja Malaysia untuk melaksanakan dasar yang lebih cekap. Jabatan Kastam Diraja Malaysia menjadi benteng utama dalam membanteras penyeludupan melalui kawalan sempadan serta pematuhan terhadap undang-undang. Seiring dengan pelan pendigitalan sektor awam 2021 hingga 2025, untuk memacu agenda penjicitalan dalam sektor awam secara menyeluruh, menyeluruh serta memperkukuhkan penyampaian perkhidmatan awam. Melalui sorotan tokoh pula, di sini saya akan mengenak, memperkenalkan seorang tokoh iaitu Tuan Najmi bin Muhammad Razie. Beliau merupakan timbalan pengarah kastam negeri, bahagian perkastaman, import eksport dan penumpang. Tuan Najmi merupakan anak jati perak yang dilahirkan pada 8 November 1973. Beliau merupakan seorang tokoh yang disegani di dalam Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Beliau juga berbekalkan pengalaman hampir 3 dekad dan telah menakbubati dalam pelbagai bidang penting termasuk risikan, penilaian, perjenisan, serta import ekspor dan penumpang. Sepanjang karier beliau, dan beliau pernah berkhidmat di cawangan risikan, bahagian penguatkuasaan, perkhidmatan teknik dan bahagian import eksport dan penumpang. Komitmen serta kepakaran yang dimiliki beliau menjadikan beliau antara pakar rujuk utama jabatan serta terkenal dengan kewibawaannya dalam memimpin. Dalam proses pembuatan dasar, beliau berpengalaman luas dalam mengubal perintah tetap kastam iaitu PTK pelaksanaan sistem pengimbasan kontainer serta task force Ops Tiris 2025 yang memberi fokus kepada usaha memantras ketirisan hasil negara. Peranan ini bukan sahaja membolehkan beliau memahami bagaimana rasa digubal malah dapat menyelami realiti dan cabaran sebenar di lapangan. Ini, ini bagi memastikan dasar yang dirangka berkesan dan dapat dilaksanakan secara efisien bukan sekadar di atas semata. Di, bukan di sekadar di atas kertas semata. Dalam tempoh 2024 hingga 2025, di bawah kepimpinan beliau, Jabatan Kastam Diraja Malaysia berjaya mematahkan 72 kes penyeludupan penyeludupan dengan nilai rampasan 1.644 bilion dengan peningkatan 86% dari tahun 2023. Selain hasil ketirisan daripada Task Force Ops Tiris 2025 sebanyak 20.9 juta dan kejayaan ini membuktikan keberkesanan kepimpinan beliau dalam merajui hala tuju jabatan. Itu saja. Sekian. Terima kasih. Salam sejahtera. Saya Radia Anak Kelantang, nombor metrik 289397. Pembentangan ini adalah bertujuan untuk menguraikan cabaran utama dalam perbuatan dasar di Jabatan Kastam di Raja Malaysia berdasarkan pandangan dan pengalaman Tuan Najmi. Dua cabaran utama yang akan dibincangkan ialah keperluan mengenal pasti isu yang wajar digubal sebagai dasar serta kekangan sumber dan kewangan dalam pelaksanaan dasar. Cabaran utama adalah melibatkan keperluan untuk membezakan antara isu operasi harian, dan isu sistemik. Tidak semua permasalahan yang berlaku di peringkat pelaksanaan memerlukan pengubahan dasar baru. Sebagian isu berpunca daripada faktor dalaman organisasi seperti kekangan kemahiran, kelemahan pengurusan dan ketidakpatuhan terhadap prosedur sedia ada. Sekiranya isu-isu ini terus diangkat sebagai dasar, ia berisiko menghasilkan dasar yang tidak relevan serta menambah beban dalam sistem pentadbiran sedia ada. Pendekatan ini dapat dilihat melalui pelaksanaan Optiris iaitu satu inisiatif khusus bagi menangani keterisan hasil negara. Operasi ini dilaksanakan melalui semakan dokumen, pemeriksaan fizikal serta penggunaan teknologi mesin pengimbas berlandaskan piawaian World Custom Organisation WCO dan pematuhan terhadap perintah kastam larangan aa, mengenai import 2023. Keberkesanan inisiatif ini terbukti apabila sehingga November 2025 sebanyak aa, 20 juta 20.9 juta hasil negara berjaya diselamatkan, sekaligus aa, menunjukkan bahawa ketetapan dasar dan pengoptimuman sistem sedia ada mampu meningkatkan keberkesanan pelaksanaan. cabaran kedua pula ialah kekangan sumber manusia dan uh, kewangan yang memberi kesan langsung terhadap keberkesanan pembuatan dan pelaksanaan dasar. Peningkatan jumlah uh, dagangan dan dokumen kastam tidak seiring dengan pertambahan tenaga kerja. Di negeri Selangor, kira-kira 1400 pegawai uh, perlu menguruskan jutaan kutena dan ratusan ribu dokumen setiap tahun keadaan ini lebih ketara di cawangan impor eksport pelabuhan Kelang yang hanya mempunyai 48 pegawai penasih bagi memproses jumlah dokumen yang semakin meningkat. Data bagi tempoh 2023 hingga 2025 menunjukkan peningkatan ketara dalam jumlah borang kastam nombor 1 yang mencerminkan jurang antara kapasiti tenaga kerja dan tuntutan operasi sebenar. Walaupun permohonan penemahan penjawatan telah dikemukakan, proses kelulusan yang panjang menyebabkan operasi perlu diteruskan dengan sedia ada. Situasi ini selari dengan dapatan OECD 2018 yang menyatakan bahawa kekurangan sumber merupakan cabaran global bagi organisasi sempadan. Kesimpulannya, Pembuatan dasar di JKDM bukan sahaja memerlukan ketepatan dalam mengenai isu sebenar tetapi juga keupayaan menyelesaikan pelaksanaan dasar dalam keadaan sumber yang terhad melalui kepimpinan berkesan. Penggunaan teknologi dan penegakan penilaian berisiko berasaskan risiko. Sekian daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Nur Hidayat binti Fedaus Nombor metrik 289174 So saya akan membacakan Antara cabaran terbesar kastam ialah kekekangan sumber Namun dalam keterbatasan ini Sasaran tetap perlu dicapai Statistik menunjukkan peningkatan ketara jumlah borang kastam Dari tahun 2023 sehingga 2025 sekaligus Demi memastikan kelancaran operasi di pelabuhan utama negara Walaupun berdepan kekekangan tenaga kerja, pegawai terus melaksanakan tugas dengan penuh komitmen demi memastikan kelancaran operasi di pelabuhan utama negara. Kekekangan semua manusia dan keuangan bukan sekadar isu pentadbiran tetapi turut mempengaruhi keberkesanan pelaksanaan dasar. Justeru, kepimpinan yang berkesan sokongan teknologi serta penilaian berasaskan risiko menjadi elemen penting dalam memastikan objektif negara terus dicapai. Seterusnya dalam konteks pentadbiran awam birokrasi struktur hierarki yang memainkan peranan penting dalam memastikan kelancaran arahan, pembahagian tugas serta kawalan kuasa yang teratur. Struktur ini membantu organisasi secara tidak langsung berfungsi secara sistematik dan berintegriti. Namun dalam era globalisasi dan perdagangan yang semakin pantas dan didorong oleh teknologi, Struktur hierarki yang terlalu rigid boleh menimbulkan kepelbagaian cabaran khususnya dari segi kecekapan, membuat keputusan, proses kelulusan berlapis dan garis kuasa yang ketat berpotensi melambatkan tindakan di lapangan terutamanya. Bagi organisasi seperti Jabatan Kasam di Raja Malaysia, birokrasi sememangnya penting untuk penguatkuasaan dan pematuhan dasar. Namun, ia perlu diseimbangkan dengan fleksibiliti operasi agar pegawai dapat bertindak lebih pantas dalam situasi yang memerlukan keputusan yang segera. Justeru, pemerkasaan pegawai di lapangan, penyediaan garis panduan yang jelas serta kepercayaan terhadap keupayaan profesional mereka amat penting. Pendekatan ini diyakini mampu memastikan organisasi kekal relevan, tangkas, berdaya saing tanpa menjejaskan integriti dan ketelusan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan meneruskan pembentangan berkenaan cabaran seterusnya dalam proses pembuatan dasar di Jabatan Kastam di Raja Malaysia khususnya melibatkan kekurangan dan kesukaran mendapatkan input daripada pihak berkepentingan. Dalam keadaan semasa JKDM beroperasi dalam persekitaran perdagangan yang semakin mencabar, justru maklumat yang tepat dan lengkap amatlah diperlukan bagi menghasilkan dasar yang berkesan dan praktikal. Menurut Tuan Najmi, semasa sesi temubuan yang dibuat, maklumat ini sepatutnya diperolehi daripada pelbagai pihak berkepentingan seperti sektor industri, persatuan perdagangan seperti SAFLA dan pihak berkuasa pelabuhan seperti Northport dan Westport. Namun realitinya, maklumat yang diterima selalunya tidak lengkap, lambat atau tidak selaras terutamanya apabila melibatkan data sensitif atau isu kerahsiaan. Akibatnya, pegawai dasar terpaksa mengambil inisiatif sendiri untuk mendapatkan maklumat tambahan melalui pelbagai saluran dan rundingan yang berulang. Ini bukan sahaja melambatkan proses tetapi juga menjejaskan keberkesanan dasar yang ingin digubal justru pendekatan yang lebih terbuka diperlukan dan JKDM perlu menjelaskan tujuan permintaan maklumat dengan lebih jelas agar mereka lebih yakin untuk berkongsi maklumat penting demi menjayakan pembuatan sesuatu dasar dan pelaksanaannya. Satu lagi cabaran yang turut memberi kesan terhadap keberkesanan dasar ialah kualiti kepimpinan. Kejayaan pelaksanaan dasar bukan hanya bergantung kepada perancangannya, malah juga kepada keupayaan pemimpin menggerakkan pegawai bawahan ke arah pelaksanaan dasar yang berkesan. Pemimpin yang berwibawa perlu lebih daripada memahami prosedur dan teknologi. Mereka perlu ada keupayaan transformasi iaitu mampu memberi inspirasi, membimbing serta membina semangat kerja berpasukan di kalangan pegawai. Sebagai sebuah organisasi yang mempunyai sistem pentadbiran berlapis Kepimpinan transformasional sangat penting untuk merampatkan jurang antara dasar yang dirangka dan pelaksanaan yang di peringkat operasi. Kepimpinan seperti inilah yang menjadi pemangkin kepada perubahan budaya kerja dan keberkesanan dasar dalam jangka masa panjang. Justru dasar yang baik hanya dapat dilaksanakan dengan jayanya apabila ia dipimpin oleh individu yang mampu membina kepercayaan, menyatukan pasukan dan mendorong komitmen ke arah matlamat bersama. Sekian terima kasih dan saya serahkan kepada rakan seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya ialah Muhammad Ali bin Azmah dan di sini saya akan membuat kesimpulan berdasarkan perbetangan perbetangan yang telah dilakukan oleh sahabat-sahabat saya. Kesimpulan yang dapat dilakukan berdasarkan temubual yang dilakukan bersama tuan Najmi bin Muhammad Arazi telah memberikan sesuatu gambaran yang jelas mengenai realiti sebenar yang dihadapi di dalam sesuatu proses pembuatan dan juga pelaksanaan dasar di dalam satu sektor awam itu. Khususnya di Jabatan Kastam di Malaysia sendiri yang berfungsi sebagai agensi penguasaan utama di dalam negara kita Malaysia. Beliau telah menegaskan bahawa cabaran dasar tidak hanya terletak pada peringkat perumusan malah ini lebih kritikal pada tahap pelaksanaan dan juga pemantauan. Agar dasar yang digubal benar-benar memberi impak kepada sesuatu perkara itu. Terdapat juga cabaran utamanya telah dikenalpasti termasuklah di dalam mengenal pasti isu yang tepat bagi membuat sesuatu dasar, kekangan sumber di dalam jabatan itu sendiri, birokrasi yang agak kompleks, tekanan daripada pelbagai pihak berkepentingan serta keupayaan pemimpin yang akan memacu sesuatu dasar agar dapat menggerakkan dengan cekap dan juga berkesan. Semua ini memberikan bahawa proses dasar adalah sesuatu usaha yang menyeluruh dan juga memerlukan kerjasama rentas sektor komitmen tinggi dan juga kebolehan membuat keputusan yang bersifat strategik serta berasaskan bukti. Berdasarkan pengalaman-pengalaman beliau, beliau juga telah menunjukkan bahawa dasar yang baik perlu disokong oleh data yang berkualiti. Latihan-latihan yang diberikan kepada pegawai, kerjasama di antara agensi-agensi yang terlibat penggunaan teknologi yang sesuai serta prosedur operasi standard yang jelas dan juga seragam. Di dalam konteks modernisasi perkhidmatan kasta melalui penggunaan mesin pengimbas dan pelaksanaan OPS seperti OPS TIRIS 2025, kebesaran dasar sangat bergantung kepada keupayaan Jabatan Kasta di Raja Malaysia itu sendiri bagi menguruskan risiko dan juga meningkatkan integriti pengikaran. Dapatan daripada temu, temu buat ini bukan sahaja mampu memberikan kefahaman mendalam tentang cabaran sebenar pentadbir awam tetapi juga mengukuhkan perhargaan terhadap peranan strategi agensi seperti Jabatan Kastam di Wajib Malaysia bagi memastikan keselamatan ekonomi dan juga kedaulatan negara terjamin. Sekian daripada kami kumpulan Bernie Badges. Sekian. Terima kasih.